Kerajaan masih lagi berpegang kepada kertas putih yang telah pun dibentangkan di dalam Dewan Yang Mulia ini. Dan saya nak nyatakan di sini bahawa pendekatan kita dengan FPDA tidak ada kaitan langsung dengan kewujudan AUKUS. Sebenarnya dua negara yang terlibat, Australia dan United Kingdom, mengambil kesempatan mesyuarat kita tempoh hari untuk menerangkan sedikit sebanyak apa sebenarnya perancangan dan apa yang dah diumumkan berhubung kait dengan AUKUS. Sama ada ianya diterima di peringkat ahli-ahli anggota FPDA dan sama ada ianya diterima oleh ahli anggota ASEAN. Ini banyak bergantung kepada pendirian negara-negara berkenaan. Pendirian Malaysia mengenai AUKUS jelas dan saya telah pun menerangkannya di dalam Dewan Yang Mulia ini. Dan pendirian kita tidak berganjak walaupun hubungan kita dengan FPDA baru-baru ini menunjukkan bahawa kita terus memastikan apa yang kelebihan yang ada dalam kita meniti dan menyelami geopolitik kuasa-kuasa besar di rantau kita khusus di Laut China Selatan. Kita pastikan bahawa hubungan dan apa yang telah pun diwujudkan selama ini FPDA 50 tahun terus dapat kita pertahankan untuk menitinya. Jadi saya nak tekankan di dalam Dewan Yang Mulia ini, berdepan dengan geopolitik kuasa-kuasa besar merupakan suatu perkara yang kompleks dan bukan mudah. Tetapi kelebihan yang ada kepada negara kita ialah hubungan kita dengan 10 negara ASEAN, hubungan kita dalam pendekatan pelbagai dengan FPDA, hubungan kita secara dua hala dengan negara-negara tertentu. Ini meletakkan Malaysia dalam satu posisi yang bukan sahaja dapat mengimbangi kuasa-kuasa besar di rantau ini, tetapi pada masa yang sama cukup dihormati juga oleh kedua-dua kuasa pola di Selat China Selatan ini. InsyaAllah.